Jadi insyaAllah ayah-ayah ibu-ibu, saya rasa ayah-ayah ibu-ibu pun sudah bersedia. Jom kita mulakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa innahu lahudaw wa rahmatul lil mu'minin. Ulang. Wa innahu lahudaw wa rahmatul lil mu'minin. Okey, ayah-ayah ibu-ibu, bila mana ayah-ayah ibu-ibu jumpa baris tanwin tidak selari, okey, bertemu dengan huruf waw, okey, ayah-ayah ibu-ibu boleh tengok dalam panduan tajwid, okey, maka bacaan dia dengung dan kena muncungkan mulut, okey. Hudawwa, dengung dua harkat, ayah-ayah ibu-ibu. Ha, nah, dengung dua harkat macam ni, ayah-ayah ibu-ibu. Okey, kita tengok simbol nun kosong ataupun tanduin tak selari 99 tu baris dua di hadapan lah. Nah, bertemu dengan waw nun ya mim, bacaan dia dengung, masuk berserta de dengung. Ini di antara huruf-huruf dia. Okey, jadi bacaan dia dengung tak? Dengung dua harkat. Okey, dan ayah-ayah ibu-ibu tengok dekat sini tanduin 99. Okey, ada tak tanduin 99? Ada. Tengok dia bertemu dengan apa selepasnya. Oh, bertemu dengan lam. Bacaan dia apa? Cuba tengok. Ada tak tanwin 99 bertemu dengan lam? Oh, ada. Okey, kalau bertemu lam ataupun ro, salah satulah. Bacaan dengung ke tidak? Tak dengung, ayah-ayah ibu-ibu. Hanya angkat lidah sahaja. Rahmatul tul. Angkat lidah sahaja. Tanpa dengung lah, ayah-ayah ibu-ibu. Okey, baik. Sekali lagi kita baca. Wa innahu lahudaw wa rahmatul lil mu'minin. Okey. Sambung. Inna rabbaka yaqdi bainahum bihukmih. Matikan dengan ha. Ulang. Inna rabbaka yaqdi bainahum bihukmih wa huwal azizul alim wa huwal azizul alim fatawakkal 'alallah. Ulang. Fatawakkal 'alallah innaka 'alal haqqil mubin. Innaka 'alal haqqil mubin. Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a. Ulang, mati dekat sini. Okey. Tarik nafas, tegakkan badan ayah-ayah ibu-ibu. Satu, dua, mula. Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a. Baik, ambil balik wala, buat anak panah di sini. Wa la tusmi'us summa du'a idza wallaw mudabirin. Ulang, tarik nafas. Wa la tusmi'us summa du'a idza wallaw mudabirin wa ma
bihadil umyi dalalatihim. Ulang. Wa ma anta bihadil umyi dalalatihim. Tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun. Tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun. Baik, ayat 82. وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً. Okey, mati dekat sini. دَابَّةً. Matikan ta kepada huruf ha. Bukan dabat, dabah. Macam tu. Okey, kita tengok da ni berapa harakat kita nak panjang, ayah-ayah, ibu-ibu. Mari kita tengok. Okey, tengok ada tanda ombak bertemu dengan apa? Tanda sabdu. Berapa harakat, ayah-ayah, ibu-ibu? Ombak bertemu dengan tanda sabdu 6 harakat, no discount. Tanpa discount. Jadi kena panjang 6. Sorry, kena panjang da di sini 6 harakat. Gerakkan jari ayah-ayah, ibu-ibu. Okey. Dan masuk pada huruf yang bertanda sabdu, iaitu huruf ba. Dab sampai akhir harakat yang ke-6. Dabbah. Macam tu. Jangan dabat. Okey, sebab kita berhenti ayah-ayah, ibu-ibu nah. Macam tu. Okey. Kita cuba nah, ayah-ayah, ibu-ibu, tarik nafas 1 2 mula. Wa idza waqa'al qawlu 'alayhim akhrajna lahum dabba. Macam tu, cantik tu. Okey, ambil balik. Akhrajna. Okey, dengar dulu saya baca nah. Akhrajna lahum dabbatan minal ardi tukallimuhum. Okey, berhenti dekat sini. Okey, ulang. Tarik nafas, ingat nah, panjang. Da ni panjang 6 harakat, masukkan pada huruf ba. Okey, dan tanwin, ayah-ayah, ibu-ibu, tengok dekat sini. Okey, bertemu dengan mim, tanwin tak selari bertemu dengan mim, dengung 2 harakat, rapatkan bibir. Okey, dengung 2 harakat dekat sini. Tam ni. Okey, baik. 1 2 mula. Akhrajna lahum dabbatan minal ardi tukallimuhum. Cantik. Okey dah tu. Okey, sambung. Annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun. وَيَوْمَ نَحْشُرُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ
fawjam mim man yukadzib. Okay, mati dekat sini. Yukadzib, matikan dengan ba. Okay, ulang. Wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjam mim man yukadzib. Ambil balik. Mimman yukadzibu bi ayatina fahum yuza'un. Mimman yukadzibu bi ayatina fahum yuza'un. Alhamdulillah. Seterusnya ayat 84. Hatta idza ja'u qala akadzabtum bi ayati. Okey, nanti dekat sini. Okey. Tengok ayah-ayah, ibu-ibu, ada bacaan mat yang lebih pada 2 harakat. Ta ni kena panjang. 4 atau 5 harakat. Ja pun kena panjang, lebih pada 4 atau 5 harakat. Nah, au ni panjang lah. Ayah-ayah, ibu-ibu, jangan terlajak. Kadang-kadang kita baca ni, idza ja'u qa. U tu panjang. Ah, ada huruf mat selepasnya tu, waw kosong. Sebelumnya baik depan. Panjang u tu. Okey. Tarik nafas. 1, 2, mula. Hatta idza ja'u qala akadzabtum bi ayati walam tuhitu biha ilman ammaza kuntum ta'malun. Ulang. Walam tuhitu biha ilman ammaza kuntum ta'malun. Alhamdulillah. Ayat 85. وَوَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ بِمَا ظَلَمُوا فَهُمْ لَا يَنطِقُونَ. وَوَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ بِمَا ظَلَمُوا فَهُمْ لَا يَنطِقُونَ. Alhamdulillah. Baik. Ayat 86 insyaAllah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang mana yang memberi salam, ahlan wa sahlan, selamat datang, saya ucapkan. Okey, Miku Halim, boleh tahu jam berapa mula? Pukul 7 pagi setiap hari. Okey, setiap hari pukul 7 pagi. Nah, kecuali hari Jumaat saja. Jumaat kita bagi laluan kepada bacaan Suratul Kahfi. Nah, boleh join grup Telegram kami dekat description di atas. Okey, kami ada letak grup Telegram, boleh join dekat situ. InsyaAllah akan dapat jadual dia, pukul berapa yang kita akan mula. Ada live apa lagi dekat Mai Mengaji selain daripada pukul 7 pagi. Nah, okey. Boleh dikatakan tiap-tiap hari ada pengajian secara online. Nah, secara free untuk ayah-ayah ibu-ibu. Untuk ayah-ayah ibu-ibu follow Istiqomah. Nah, dengan Al-Quran. Okey, melalui page maimengaji.com. InsyaAllah. Okey. Sambung. Ayat 86. Alam yarau an Inna ja'alna al-layla liyaskunu fihi wan-nahara mubsira. Ulang. Alam yarau anna
Inna ja'alnal layla liyaskunu fihi wan nahara mubsira. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun. Sambung. Wa yawma yunfakhu fis suri fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardh. Okay, fil ardh. Okay, baik. Ulang sekali lagi. Tarik nafas panjang-panjang, tegakkan badan. Satu, dua, mula. وَيَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ فَفَزِعَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ. Ambil balik. وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ. Okay, sambung, ulang. Wa man fil ardi illa man syaa Allah. Okay, bukan Allah, Allah. Hamzah bari atas a, bukan hamzah bari atas o. Ah, buka bibir ayah ibumu, jangan muncung. Okey. Allah. Ah, macam tu. Sambung. Wa kullun atauhu dakhirin. Wa kullun atauhu dakhirin. Okey. Baik. Ayat terakhir. Wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras sahab. Ulang. Wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras sahab. Sun'allahilladzi atqana kulla shay'in. Ulang. Sun'allahilladzi atqana kulla shay'in. Innahu khabirum bima taf'alun. Innahu khabirum bima taf'alun. Ayat 85 tak baca lagi kan? Ke saya yang tertinggal? Ha, mungkin dah tertinggal tu. Okey, ha, dah baca dah ayat 85. Mungkin disebabkan apa tu? Iklan kot. Okey, mungkinlah, mungkin. Okey, iklan tu yang nampak macam tak baca. Okey, baik ayah ibu. Pagi ni kita berada di penghujung dah ayah ibu. Nah, ha, penghujung dah surah An-Naml. Okey, boleh buka muka surat 385. Selesailah. Muka surat 384. Nak masuk 385 pula ayah ibu. Sedar tak sedar dah nak khatam dah surah An-Naml. Okey, nak masuk surah Al-Qasas pula. Ha, surah Al-Qasas ni pun mencabar sikit ni. Okey.
Okey, baik. Walaupun dia mencabar, tapi ayah-ayah ibu-ibu dah lalui bersama-sama dengan saya. Kan? Kita duk baca. Nanti kita tengoklah. Okey? Baik. InsyaAllah. Sambung. A'udzubillah minasyaitanir rajim. Man jaa bil hasanati falahu khairum minha. Ulang. Man jaa bil hasanati falahu khairum minha. Sambung. وَهُمْ مِنْ فَزَعٍ يَوْمَئِذٍ آمِنُونَ وَهُمْ مِنْ فَزَعٍ يَوْمَئِذٍ آمِنُونَ 2.8 cik mata yang memandang. Alhamdulillah. Terima kasih ya Allah. Terima kasih sahabat-sahabat Al-Quran yang sudi hadir, yang sudi yang betul-betul istiqamah dengan Al-Quran. Okey, baik. Yang mana yang belum share lagi, tekan button share, sebarkan Al-Quran insya-Allah. Sambung. Wa man jaa bis-sayyi'ati faqub بَتْ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ. Okay, نَار tebarkan roh. Okay, nanti dekat sini lah. Tarik nafas. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَكُبَّتْ wujuhuhum finnar. Okey, baik. InsyaAllah. Tarik nafas. Sambung terus. Hal tujazawna illa ma kuntum ta'malun. Okey, ulang balik. Tarik nafas. Satu, dua, mula. Hal tujazawna illa ma kuntum ta'malun. Baik. Ayat 91. Innama umirtu an a'buda rabb bahadihil baldah. Mati dekat sini. Baldah. Matikan ta marbutah. Nama dia ayah-ayah ibu-ibu. Boleh tengok dekat panduan tajwid nombor 3. Bila mati dengan ta marbutah. Ta marbutah tu apa dia? Ta yang tertutup. Okey, ta yang tertutup. Tulis dekat ruangan komen. Ta marbutah itu ta yang tertutup. Nah, bila mana berhenti pada ta tersebut, maka dia akan bunyi ha. Bila mana dia bersambung bacaan, maka ta ini dia akan bunyi semula. Nah, ada bunyi macam biasalah. Nah, cuma bila mana dia berhenti. Ta marbutah ni ayah-ayah ibu-ibu, dia tak semestinya ta macam kalimah Allah ni. Tahu tak ta yang macam kalimah Allah ni macam mana? Ni yang bentuk macam kalimah Allah ni kan. Kan? Okay, ha ni. Okay, ni. Bukan ta yang macam ni saja. Ta ni dia ada dua jenis. Satu ta yang duduk di hujung macam tu, satu lagi ta yang single macam ni, bentuk telur ni. Lagu tu. Okay, berhenti je dekat sini, maka bertukarlah ta menjadi huruf ha. Baldah. Pusti tu dah. Pastikan dia ada bunyi ta, bagi bunyi ha di belakang. Okey, bukan baldat, baldah. Baik, 29 km mantai mandang. Alhamdulillah. Okey, sambung. Ulang sekali lagi. Tarik nafas. Innama umirtu an a'budu rabb hadhil baldah. Okey. Ambil balik. Ha, sorry.
هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأمرت أن أكون من المسلمين Baik, ayat 92 insyaAllah. وَأَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنَ وَأَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنَ فَمَنِ اهْتَدَى فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ فَمَنْ اهْتَدَى فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ وَمَنْ ضَلَّ فَقُلْ إِنَّمَا أَنَا مِنَ الْمُنْذِرِينَ وَمَنْ ضَلَّ فَقُلْ إِنَّمَا أَنَا مِنَ الْمُنْذِرِينَ Ayat terakhir pada surah An-Naml ayat 93. وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ سَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَتَعْرِفُونَهَا Ulang وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ سَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَتَعْرِفُونَهَا وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ Terus masuk surah baru. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ Dengar dulu saya baca. طاسيم ميم الحمد لله selesai surah An-Naml masuk surah yang baru surah yang ke-28 surah Al-Qasas nah insyaallah baik surah Al-Qasas pun Dia bermula di awal ayat yang pertama bermula dengan huruf apa ya ya ibu? Permulaan huruf muqatta'ah. Betul. Kak Hasnah Hamid. Okey. Dia bermula dengan huruf muqatta'ah. Okey, baik. Insya-Allah ya ya ibu. Sebelum kita nak pergi lebih lanjut tentang huruf muqatta'ah, ayah ya ibu kena tahu dahulu berapa harakat pada ayat yang pertama. Nah, ayat yang pertama ni dia mula dengan huruf. Maka bila mula dengan huruf, bunyi pun bunyi huruf, bunyi nama dia. Jangan bunyi ta sama, ta sama tu tak ada lah ya ya ibu. Okey? Bunyi huruf dia. Ta, sin, mim. Macam tu. Cumanya kita nak tahu berapa kadar harakat dia.
Okey, ayah-ayah ibu-ibu, saya tak nak pensel. Saya nak ayah-ayah ibu-ibu tolong tulis dekat sini. Okey. Ta, dia tiada ombak, maka panjang dia dua harakat. Okey. Sin, panjang dia enam harakat. Sin nak masuk mim. Okey, ayah-ayah ibu-ibu, di antara sin nak masuk mim, selepas tadi ayah-ayah ibu-ibu panjang sin tadi enam harakat, nak masuk mim, tengah-tengah ni ayah-ayah ibu-ibu tulis dua harakat di sini. Okey, ha, nanti saya cerita kenapa ada dua harakat dekat sini. Okey. Dua, po, sin enam, sin nak masuk mim, tengah-tengah ni ayah-ayah ibu-ibu tulis dekat sini dua harakat. Yang terakhir, mim. Berapa harakat? Enam harakat. Okey. Boleh tak ayah-ayah ibu-ibu? Dapat tak? Dua, enam, dua, enam. Okey. Baik. Ta, panjang dia dua harakat. Mat asli sahaja. Sin, panjang dia enam harakat. Okey. Di antara sin tu, nak masuk pada mim, dia kena dengung ayah-ayah ibu-ibu. Kena dengung dua harakat. Okey, kena ada dengung. Okey, macam mana? Okey, saya tunjuk dulu. Okey, sebentar. Baik. Izinkan saya untuk tunjuk muka sebagai kita nak sesi pembelajaran. Okey, baik. Okey, dapat dah. Kita dah tulis. Okey. Macam ni ayah-ayah ibu-ibu. Dia nak baca dia. Tengok dulu dah. Posim. Nampak tak ayah-ayah ibu-ibu? Saya tak masuk mim lagi dah. Saya pergi pada tosin. Dengung dulu. Kat situ dulu. Bagi ayah-ayah ibu-ibu nampak dulu. Okey. Sekali lagi. Posim. Nampak tak? Okey, harakat yang keenam tu dah standby, kita nak dengung. Sim. Ah, tu dengung. Dua harakat. Lepas tu mi. Rapatkan bibir. Sebab mim dia jadi ma'arik li sukun, kena rapatkan bibir. Okey. Okey, baik. Sekali lagi kita ulang sama-sama. 2.9K matai mandang ni, fokus betul-betul. Jom sama-sama kita baca. Gerakkan jari. Dengan syarat kena gerak jari ayah-ayah ibu-ibu. Jari belah kiri, belah kanan jangan simpan. Tangan belah kiri, belah kanan jangan simpan. Gerak jari sama-sama. Okey. Kita pergi satu-satu dulu. Okey. To, sin, dengung dua harakat dulu. Ha, nanti baru mim. Okey. Nanti last sekali baru kita gabung. Okey. Sama-sama. Tarik nafas. Okey, tarik nafas dulu. Okey, baik. Tarik nafas. Satu, dua, mula. To. Ah, sebelum tu, saya nak cerita. To, panjang dua harakat. Dia bukan to, si. Tak boleh. To, panjang dua harakat. Dia mat asli di situ. Okey. Okey, baik. Satu, dua, mula. Bosim. Mim. Ah, macam tu ayah-ayah ibu-ibu. Dapat tak? Okey. Ah, tak apalah. Kalau nafas kita sempur tu, at least kita tahu cara bacaan dia. Bila dah tahu, praktis. Jangan tinggal. Tinggal, habis ngayak tu je. Okey. Orang kata apa? Habis ngayak tu je ayah-ayah ibu-ibu. Nah. Okey. Ha, kena praktis. Walaupun nafas kita tak berapa nak panjang. Okey. Tapi tahu dulu teknik dia. Bila dah tahu, oh macam ni cara bacaan dia, praktis lah sendiri. Okey. Okey, last. Kita cuba gabungkan ke semua. To, sin, mim. Okey. Jangan risaukan berapa total harakat itu, tak payah risau ayah-ayah ibu-ibu. Yang penting kita perlu mencuba. Bila tak mencuba ni, dia lagi kena cubalah. Okey. Okey, baik. Tak nafas panjang-panjang. Yang ni kita gabung ke semua.
Baik. Posim. Ah, macam tu. Okey, dapat tak ayah-ayah ibu-ibu? Okey, practice make perfect lah, okey. Ah, lagu tu. Okey. Ah, kena banyakkan latihan. Okey, dapat dah. Ah, jadi insyaAllah sebab apa yang kena dengung tu, yang tu ayah-ayah ibu-ibu kena join kelas tajwid. Okey. Ah, sebab kalau nak cerita ayat yang pertama ni tak habis sejam. Okey. Ah, jadi ayah-ayah ibu-ibu nak tahu sebab apa yang tu kena joinlah kelas tajwid kita. Nah, kita akan rungkaikan tentang huruf muqatta'ah sahaja insyaAllah. Itu belum masuk pada hukum, baru cerita huruf dahulu. Okey, sebab huruf muqatta'ah ni adalah sebahagian daripada huruf hijaiyah. Huruf hijaiyah ada 29. Huruf muqatta'ah terdiri daripada 14 huruf sahaja. Cukup sampai di situ. Okey, jom kita sambung pula. Okey. Insya-Allah ayah-ayah ibu-ibu. Ah, okey. Sebelum ayah-ayah ibu-ibu nak masuk kelas tajwid, ayah-ayah ibu-ibu kena tahu dulu cara sebutan huruf-huruf hijaiyah ni dulu. Okey, ah, kena tahu dahulu macam mana yang dikatakan tentang huruf-huruf hijaiyah. Kenapa bunyi dia po, kenapa bunyi sin? Kan? Ah, yang tu ayah-ayah ibu-ibu kena join kelas K-pop kita. Ah, okey, apa dia tu kelas K-pop tu? Siapa nak tahu ayah-ayah ibu-ibu? Apa dia tu kelas K-pop? Ada dekat pin komen. Kalau siapa nak tahu, boleh tulis dekat ruangan komen. Ah, okey, siapa yang nak tahu tentang kelas K-pop, ayah-ayah ibu-ibu kena tulis dekat ruangan komen. Nanti di akhir nanti saya akan kongsi. Ah, macam mana yang dikatakan kelas K-pop dan macam mana kita nak buat pendaftaran dia. Insya-Allah. Boleh tak ayah-ayah ibu-ibu? Nah, okey, baik. Nah, semput nafas pendek tak apa. Okey, yang penting tahu teknik. Okey. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Okey, kita cuba sekali lagi. Okey, tadi ayah-ayah ibu-ibu baca bersama dengan saya. Maksudnya tengok muka. Okey, yang ni tak payah tengok muka. Kita baca sama-sama. Okey. Tarik nafas sekali lagi dah. 1 2 mula. Posi. Tilka ayatul kitabil mubin. Tilka ayatul kitabil mubin. Natlu alayka min nabai Musa wa Fir'aun. Okey, mati dekat sini. Ulang. Natlu alaika min nabai Musa wa Fir'aun. Baik. Ambil balik. Min nabai Musa wa Fir'aun bil haqqi liqawmi yu'minun. Min nabai Musa wa Fir'aun fil... Ah, minta maaf. Allahumma salli ala Muhammad, astaghfirullah azim. Sekali lagi ayah-ayah ibu-ibu, sama-sama. 1 2 mula. Min nabai Musa wa Fir'aun bil haqqi liqawmi yu'minun. Inna Fir'aun ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a. Apa pula K-pop? Bukan K-pop, K
K-pop. Okey. Dengar macam pelik kan? Tak apa, nanti saya akan kongsikan. Okey, sekali lagi. Inna fir'auna 'ala fil ardi wa ja'ala ahlaha syi'a. Ambil balik. وَجَعَلَ أَهْلَهَا شِيَعًا يَسْتَضْعِفُ طَائِفَةً مِّنْهُمْ. Ulang. وَجَعَلَ أَهْلَهَا شِيَعًا يَسْتَضْعِفُ طَائِفَةً minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin innahu kana minal mufsidin. Ayat terakhir dah, ayah, ibu. Tunggu dah. Kita pergi habis dulu. Lepas tu kita baca doa dan kita akan terang. Wa nuridu an namunna 'alal ladzina tud'ifu fil ard. Wa nuridu an namunna 'alal ladzina تضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونجعلهم أئمة وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Alhamdulillah, selesai dua muka surat pada pagi ini. Selesai kita khat